Assalamualaikum dan selamat datang buat satu lagi video Panda Pertama Daman Zomai. Hari ini kita ada peranti daripada Acer, iaitu Acer Liquid C1. Acer Liquid C1 ialah sebuah peranti yang diperkasakan dengan pemproses Intel, dan ia merupakan peranti pertama yang menggunakan pemproses Intel yang ada di Asia Tenggara. Jadi ianya diperkasa oleh pemproses Intel 1.2GHz Intel Atom. Nama kita lihat rupa fizikal peranti ini terlebih dahulu. Jika anda lihat pada bahagian bawah, ia punya butang fizikal. Ia bukan on screen, tidak seperti yang kebanyakan telefon peranti ada sekarang. Bahagian kanan terdapat butang suara. Bahagian kiri terdapat slot untuk micro USB. Bahagian atas pula terdapat butang kuasa dan juga slot untuk headphone. Dan peranti ini mempunyai ruangan bateri yang boleh dibuka, dan bahagian sini terdapat kamera sebesar 8MP dengan flash, dan bateri ini kami difahamkan adalah sebesar 2000mAh. Jika anda boleh lihat sekarang, antara muka Acer Liquid C1 ini menggunakan stok Android Ice Cream Sandwich. Tidak ada banyak perbezaan, hanya ada penambahan dari segi aplikasi custom daripada Acer, iaitu seperti Acer Cloud. Skrin sebesar 4.3 inci dengan resolusi QHD. Ianya ada skrin LCD. Tidak lagi antara muka yang ada. Jika anda sudah mempunyai peranti ICS, anda boleh lihat memang masih lagi stok. Peranti ini akan dijual pada harga RM999 dan boleh didapati dalam masa terdekat, iaitu seminggu daripada hari pelancaran, iaitu 15 hari bulan hari ini. Jadi sekian sahaja pandang pertama daripada Amazon My untuk peranti Acer Liquid C1. Jika anda sukakan video ini, sila bagi thumbs up. Jika anda mahukan lagi video daripada kami, sila langgani channel YouTube kami. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.